Assalamualaikum, selamat petang dan salam hormat kepada semua penonton. Masih lagi bersama Map Malaysia untuk perkembangan cuaca pada petang ini. Kita terus kepada paparan imej gambar radar untuk Semenanjung Malaysia. Ribut petir di satu dua tempat melibatkan bahagian barat negeri Perak, terutamanya di sekitar Larut Matang Selama, Kinta, Manjung dan juga Kerian serta pedalaman negeri Selangor, termasuklah di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya serta di utara negeri Johor masih lagi berterusan dan dijangkakan akan mula reda menjelang awal malam nanti. Berikutan dengan fenomena cuaca kering yang sedang melanda di negeri-negeri utara Semenanjung Malaysia khususnya, pada hari ini menunjukkan suhu maksimum harian yang telah dicatatkan adalah berada pada paras yang normal dan setakat ini suhu tertinggi telah dicatatkan di Stesen Meteorologi Lapangan Terbang Alostar iaitu 34.1 darjah Celsius. Keadaan cuaca kering ini dijangkakan akan berterusan di negeri-negeri utara Semenanjung Malaysia termasuklah di utara negeri Kelantan dan juga utara negeri Terengganu sehingga ke pertengahan Mac 2020. Map Malaysia menasihatkan penduduk setempat agar sentiasa berwaspada, banyakkan minum air dan kurangkan penjimatan air harian anda. Seterusnya, kita lihat kepada imej gambar radar untuk Sabah dan Sarawak. Keadaan cuaca lembap tertumpu di bahagian pantai barat Sabah dan juga di bahagian Miri, Limbang serta barat negeri Sarawak dan keadaan cuaca lembap ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke malam nanti. Map Malaysia masih lagi mengekalkan amaran cuaca peringkat waspada iaitu hujan lebat yang dijangkakan berlaku melibatkan negeri Sarawak termasuklah di bahagian Miri, Limbang dan juga Kapit sehingga 14 Januari 2020. Amaran ini adalah berbahaya kepada kawasan-kawasan yang berkedudukan rendah kerana berpotensi untuk berlakunya banjir. Seterusnya, amaran angin kencang dan laut bergelora yang masih lagi dikekalkan sehingga 15 Januari 2020 melibatkan kategori kedua di kawasan perairan Kondor dan juga di barat laut Reef North serta di kawasan perairan yang melibatkan kawasan yang diloretkan dengan warna kuning iaitu ketinggian ombak yang boleh mencecah 3.5 meter hingga 4.5 meter bersama kelajuan angin yang mencapai lebih daripada 50 km sejam. Amaran ini adalah berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Map Malaysia menasihatkan orang ramai agar sentiasa berwaspada ketika berada di kawasan perairan berkenaan. Sekian saja informasi cuaca untuk petang ini. Seterusnya kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia sepanjang malam nanti. Saya Farah Halim, Assalamualaikum.